Di sini, kita ada plat top standard dan ada kelulusan SIRIM yang boleh digunakan dengan selamat dalam banyak peralatan elektronik seperti aircon, pemanas air, peti sejuk dan mesin basuh. Kegunaan plat top ni untuk sambungkan karen ke peralatan elektronik supaya dapat berfungsi dengan baik. Cara pemasangan pun mudah, hanya sambungkan wayar live, earth dan natural sahaja. Kalau korang ada aircon 1 hingga 1.5 HP, korang boleh menggunakan plat top 13A. Kalau korang ada aircon lebih daripada 2 HP, korang perlu menggunakan plat top 15A. Jika barangan elektronik korang tidak dapat berfungsi langsung, kemungkinan plat top mungkin rosak dan korang boleh menggantikannya. Dengan menggantikan plat top saja, korang boleh menjimatkan kos korang daripada membeli barangan yang baru. Jadi, kalau korang berminat dengan produk ni, korang boleh dapatkannya di kedai kami.